Gangguan kitaran hidrologi. Melihat kepada video ini adalah situasi turunnya hujan ataupun kerpasan di sekitar kawasan tempat tinggal saya, yaitu di salah sebuah kawasan pedalaman di Sarawak yang dikenali sebagai Baram. Peta ini menunjukkan terletaknya daerah Baram di kawasan pedalaman Sarawak. Lihat kepada rakaman video yang seterusnya, ia merupakan antara beberapa faktor yang menyebabkan gangguan kepada kitaran hidrologi di kawasan tempat tinggal saya, iaitu daerah Baram Sarawak. Daerah ini merupakan salah satu daerah di kawasan pedalaman Sarawak di mana kawasan hutannya masih sangat tebal. Walau bagaimanapun, aktiviti-aktiviti seperti penebangan hutan secara berleluasa ini secara tidak langsung telah mengganggu kitaran hidrologi di kawasan tempat tinggal saya. Gangguan kitaran hidrologi yang berlaku di kawasan tempat tinggal saya adalah lebih kepada proses mendatar. Terlibat adalah larian air permukaan, aliran air bawah tanah, aliran lintas atmosfera. Tidak ketinggalan juga, proses menegak juga terlibat seperti sejatan, sejat peluhan, kerpasan, pintasan silara, aliran batang dan resapan untuk penciptaan. Proses seperti sejatan, pemeluapan, sejat peluhan dan lain-lain proses akan terganggu. Sebabnya, daun-daun pokok menyimpan air untuk proses-proses tersebut. Ketiadaan pokok-pokok atau daun tersebut telah mengganggu kitaran hidrologi kerana tiada bekalan air yang bertukar kepada wap untuk disejat ke ruang atmosfera. Satu contoh gangguan proses kitaran hidrologi menegak adalah pintasan silara. Maksudnya, apabila pokok-pokok ditebang, hujan yang turun dari awan biasanya akan terpintas ke atas pokok dan turun ke permukaan bumi secara perlahan. Apabila turun secara perlahan ke permukaan bumi, ia membolehkan air hujan tersebut menyusup ke dalam tanah secara perlahan dalam kuantiti yang banyak. Dan proses aliran bawah tanah pun berlaku. Pokok-pokok hutan telah musnah ditebang. Hujan yang turun dalam kuantiti yang banyak akan terus turun ke atas permukaan bumi secara terus dan cepat dalam kuantiti yang banyak dan aliran permukaan pun berlaku.